makan. Agak terlalu pecah. I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Telur 2. Okey. Orderan. Ini namanya sagu lempeng. Maju, kau dekat. Apa lebah dia kau tu? Apply macam apa dia kau? Tolongnya kau tadi kan. Siapa yang kepala lebah betul tu? Kau ajar betul mana budak tu? Apa nak dia? Besok jangan macam tu kalau datang sini. Kalau tak dia kau balik. Dia kau jangan macam tu. Kau tak senang dengan aku. Apa nak dia kau ni? No. No.